KPM Assalamualaikum salam sejahtera. Assalamualaikum semua yang menonton Road to Success SPM 2021. Baiklah, kepada semua yang menonton jangan risau, jangan risau apa. Ha, kita risaukan anda di luar sana. Kalau anda tak jaga SOP, Nissan ingatkan kepada semua agar kekal menjaga SOP di mana saja anda berada. Pakai pelitup muka dan jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Jangan lupa tangan tu kerap cuci menggunakan air dan sabun serta sanitasi tangan anda apabila per Baiklah seperti biasa di episod Road to Success atau RTS Kita akan membincangkan subjek-subjek Untuk menuju ke SPM 2021 Yang bakal tiba untuk rakan-rakan kita Hari ini subjek kita adalah pendidikan seni visual Di mana kalau anda dapat lihat di atas meja Di hadapan Nisa ni Merupakan bahan-bahan seni yang dibawa oleh guru kita Pada hari ini Terasa macam dalam galeri pun ada Sebab ada banyak lukisan yang cantik-cantik Dan hasil kerja pelajar Yang saya kira sangat-sangat unik dan menarik Dari tadi dah asyik tengok tengok agaknya siapa guru yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Kita tonton dahulu profil beliau. kita ingin mempersilakan guru pendidikan seni visual kita iaitu Cikgu Juraiti mesra di sapa Cikgu Ju? Dari SMK Lancang. Faham, apa khabar ya, Cikgu? Sehat. Alhamdulillah. Yes, Nisa apa khabar? Saya. Alhamdulillah. Ah. Saya hari sihat dan teruja untuk mata pelajaran kita pada hari ini yeah. sebab saya dah nampak banyak hasil kerja yang sangat-sangat cantik Baiklah Cikgu. Sebelum tu. Okay. kalau kita dah menjaga jarak sosial kita ni, dah lebih 1 meter, okay. meter yang tidak ada orang pun kita berdua jadi sini. Okay. Jom Cikgu. Ah, jom. Kalau kita perlu membuka topeng muka kita, jangan lupa untuk simpan pelitup muka anda di tempat yang selamat. Macam Nisa dan cikgu ada bekas, okay. ha, bekas khas ni, kita boleh simpan pelitup muka kita dan sekiranya masih bersih, boleh kembali menggunakannya. Hmm. Janji tidak melebihi penggunaan selama 8 jam. Dan kalau hmm. dah kotor, bawalah uh, pelitup muka yang baru supaya kita dapat guna yang bersih untuk mengelakkan jangkitan dan memutuskan rantaian COVID-19. Baiklah, hari ini cikgu okay. kita akan belajar mengenai... Hasil-hasil uh, seni ni semua Adakah Cikgu yang buat uh, atau ada pelajar, ada murid-murid yang buat. Okey, uh, bagi uh, painting ya, yeah, yeah, uh, ini, ini catan catan ni dihasilkan oleh saya sendiri yeah. dan juga bersama dengan, uh, bersama dengan orang yang special suami saya. Wow, ha. Cantik cantik. Uh, cikgu Kebetulan kami memang uh, satu minat yang sama dan yeah. juga sama sama Cikgu seni. Yeah. Uh, jadi kita berkolaborasi lah. Cuma uh, uh, ni rumah apa? Ni? Rumah ni uh, di apa dihasilkan oleh pelajar saya. Uh, wow, pelajar saya dikata lima. Uh, yang ni masa kita melalui proses PDPR online baru-baru ni. PDPR mereka berjaya menghasilkan yeah, betul. agaknya selepas satu jam road to success hari ni <laughs> apa agaknya yang boleh dihasilkan Insya oleh murid-murid. Baiklah Cikgu, okay. yang di rumah pun jangan lupa kalau kita ada aktiviti uh, dan juga sedikit uh, sesi pembelajaran sebentar lagi, jangan lupa untuk mengikuti hmm. dan kekal fokus selama satu jam kita bersiaran. Kita akan membincangkan mengenai uh, topik apa khususnya hari ni Cikgu. Okey, hari ni kita akan bincangkan tentang format baru KSSM yeah. uh, kalau uh, 2020 21 ni kita hmm. ada format baru KSSM hmm. kalau sebelum ni KBSM. Yeah. Okey hari ini saya akan terangkan tentang uh, format KSSM yang terbaru dan juga kita akan buat PDPR. Okey tajuk yang pertama dalam topik kata 5 seni bina. Seni bina itu yang ada rumah ah, di sini. Ah itu yang tu. ada rumah tu. Ya Malam betul. saya dahulu tahun 2008 SPM saya masih lagi format KBSM dan rakan-rakan oh. yang akan menduduki SPM 2021 merupakan uh, kumpulan pertama. Ya dia, betul yang, yang pertama yang akan menjawab peperiksaan dalam format baru Cikgu yeah. saya tidak bersendirian ah, okay. ha, Walaupun secara alam maya saya tetap All nak right. jemput rakan-rakan Untuk okay. turut bersama-sama dengan saya Rakan-rakan okay. dari seluruh Malaysia wow. ha, Kerana hey, dari tiga sekolah yang berbeza yeah, betul. Jom. Ha, uh -huh. Saya rasa rakan-rakan saya dah bersedia Kita nak okay. panggil rakan-rakan dari SMK Lancang Pahang Dari SMK Pancong Negeri Sembilan Dan SMK Simpang Pulai Perak oh, Hai kawan-kawan yeah. jom, jom masuk kelas Masuk kelas Hai, Hai, Assalamualaikum Hai. semua. Selamat pagi. Sekarang kita mulakan dengan uh, adik kita, Zafira. Zafira. Silakan. Uh, assalamualaikum. Nama saya Nurkistina Zafira Abdul Rahim daripada SMK Pancu. SMK Pancu Negeri Sembilan. Seterusnya, siapa rakan kita tadi yang uh, apa munish? Silakan perkenalkan diri. Pagi. Nama, Nama saya Ramin Zahar. Dari sekolah? Dari aku, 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 aku. SMK Lancang SMK Lancang Ini orang kampung. Yeah, orang oh, kampung saya orang kampung Pahang juga. Oh ya ke? Ya. Yeah. Seterusnya okay. rakan kita, silakan. Yang di sebelah muni tu tadi siapa ya? Ah, sila perkenalkan diri. Amira. Aina. Aina. Eh, Aina. Amirah. Hi, nama saya Nur Aina Azizah. Dari SMK Simpang Pulai. SMK Simpang Pulai. Jauh lah. Jauh. <laughs> Jauh. Seterusnya rakan kita. Siapa lagi ada bersama-sama dengan kita? Silakan. Ah uh, ni, ni bawah tu tadi. <tid> tak nampak namanya. Ah, okay. Irin? Irin ni namanya. Ah ha, yang kat tu Irin. Hai assalamualaikum. Nama saya Irizrinas uh, daripada SMK Lancang. SMK Lancang. SMK Lancang. Yang di sebelah Irin tadi yang berbaju biru juga, yang di bawah tu tadi. Siapa? Oh, namanya sila perkenalkan diri. Okey. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Arifah binti Rosli daripada SMK Pancu. SMK, SMK Pancu. Dan SMK yang Pancu. terakhir sekali rakan kita seorang tadi. Ya, yes, silakan. Assalamualaikum. Nama um, saya Amirah Syafiqah. Saya daripada SMK Lansia. Assalamualaikum. Okay, Jadi, terima jalan. kasih rakan-rakan kerana sudi bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jom cikgu, okay, jom. kita teruskan pelajaran kita hari ini iaitu subjek Pendidikan Seni Visual. Silakan cikgu. Okey. Assalamualaikum selamat sejahtera ah. untuk Rao. Okey, terima kasih sebab ah, sudi join cikgu pada hari ini. Okey, seperti biasa sebelum cikgu nak mulakan PDPC kita pada hari ini, ah, kamu kena ready dengan buku teks kamu. Buku teks ah, masing-masing, okey. Ada bawa tak buku teks? Sikit okay, tunjuk buku teks kamu. Yang di rumah pun lah. cepat ah cepat ambil buku teks sana. Tunjukkan anda. bukti yang kamu dah bersedia. Ini Seni visual ha, 5 k okay, Bagus. Yeah, good. Okey, okey. Dengan tidak melengahkan masa, mm -hmm. cikgu nak terangkan terlebih mm -hmm. dahulu tentang format SPM pada tahun ini. Cikgu, okay. cikgu, tadi cikgu yeah. dah sebut format SPM ni yang terbaru maknanya perkara sangat-sangat berbeza yeah, berbanding sangat berbeza dan lepas. sangat penting. Sangat ha, penting. Sebab terdapat perbezaan antara KBSM dengan KSSM. SM. Maka ha. sebabkan pentinglah rakan-rakan yang nak menduduki SPM tidak lama lagi kena kekal fokus, ambil pen dan kertas untuk menulis nota. Baiklah cikgu kita berhenti okay. rehat. Kita okay. akan kembali selepas ini. Rakan -rakan Rakan jangan ke mana-mana, kita jumpa selepas ini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Syafiqah, pelajar tingkat 4 dari Sekolah Menengah Basan Pancu. Impian saya adalah untuk menjadi seorang inventor yang berjaya. Bidang seni reka bentuk adalah pilihan terbaik untuk menggapai cita-cita saya. Harapan saya dalam bidang kesenian agar subjek seni dapat memberikan impak yang besar dalam keadaan masyarakat. Kerana satu karya seni dapat menggambarkan pelbagai perkara. Ini bukanlah sekadar subjek Ianya adalah sebuah kedamaian Yang menyatukan masyarakat bersama Didik TV KPM Didik KPM Didik TV KPM Kembali menonton Road to Success SPM 2021. Subjek kita hari ini adalah pendidikan seni visual bersama dengan Cikgu Ju dari SMK Lancang. Mungkin Cikgu Ju boleh kongsikan sedikit pengenalan kepada subjek ini. Okey, okey, saya akan perkenalkan tentang subjek pendidikan seni visual ni. Yeah. Okey, uh, dalam subjek pendidikan seni visual, pembelajaran uh, dilakukan secara inquiry, mm -hmm. okey, melalui empat komponen utama. Okey, iaitu tentang persepsi seni, eksplorasi seni, ekspresi seni dan juga apresiasi seni. Keguju, apa yeah. maksud persepsi seni tu? Ah, okey, persepsi seni lebih kepada persoalan atau pengetahuan. Pengetahuan, pengetahuan yeah. tentang pendidikan seni visual. Mm -hmm. Manakala eksplorasi itu adalah kajian, kita explore. Yeah. Kita nih hai okey dan seterusnya ekspresi itu kita meluahkan perasaan dengan menghasilkan karya-karya yang ada karya. okey dan yang terakhir sekali adalah sesi apresiasi, apresiasi seni okey menghargai cikgu ya yes menghargai pandai nisa okey <laughs> ha dalam seni itu sendiri kita uh, memupuk nilai uh, menghargai kepada murid-murid hmm. okey dan seterusnya pembelajaran ini dilakukan melalui aktiviti perbincangan, penerokaan, eksperimentasi dan juga apresiasi sesuai dengan keperluan pembelajaran abad ke-21. Okey, jadi saya teruskan. Silakan cikgu. Okey, cikgu teruskan tentang format per perperiksaan. Okey, jadi anak-anak murid Uh, di luar sana okey di rumah dan juga di uh, studio okey boleh salin ya yeah, salin uh, ilmu yang cikgu bagi pada hari inilah okey dalam format peperiksaan ni yang baru ya kamu uh, ni sangat penting untuk kamu kerana format KSSM tak sama dengan KBSM yeah. nisa okey untuk format peperiksaan format KSSM okey yang pertama ada kertas satu kertas satu iaitu soalan yang merangkumi tentang objektif mm -hmm. okey yang terbahagi kepada 40 soalan dan masa yang diberikan adalah selama 1 jam okey soalan a b c d yeah. okey seterusnya kita pergi kepada kertas dua iaitu seni halus Okay, seni Halus, terdapat enam pilihan soalan. Okay, enam hmm. pilihan soalan dan murid-murid boleh menjawab dalam masa tiga jam. Tiga jam, lama okay, tu cikgu. Tiga cik jam, bu. ya sangat lama. Dan uh, sab, uh, untuk kertas dua ini, okay, Seni Halus ini, murid-murid akan dibekalkan dengan soalan hmm. satu minggu lebih awal daripada peperiksaan sebenar. Ah, ha, okey dapat soalan terlebih dahulu dan mereka akan pilih salah satu. Ya, betul. Ya. Kerana seni ni kita meng, apa, mempunyai ataupun kita menggunakan masa untuk menjadi mencari idea. Ya. Okey, mencari idea. Jadi dalam masa tempoh satu minggu tu, murid-murid boleh buat kajian. Okey, hmm. buat kajian, latihan dan sebagainya. Menyediakan bahan-bahan yang ingin digunakan. Betul, ya. Nisa. Dan itu yang orang kata poin yang paling penting untuk subjek seni ini adalah sangat senang untuk skor, Nisa. Sangat senang. Sangat senang. Score, ha, right? sangat senang. Kenapa? Hanya paper satu atau kertas satu sahaja yang hmm. mereka kena menjawab dalam waktu sebenar peperiksaan hmm. ya yang 40 40 soalan tu dalam yeah. masa 1 jam. Okey, untuk kertas 2 3 jam Okay, tapi satu minggu lebih awal kita tengok kepada kertas tiga pula okey kertas tiga, murid-murid ni akan diberikan dia uh, apa orang kata perhaksian ni uh, untuk kertas tiga ni akan dinilai daripada Februari sepatutnya Februari sehingga yeah. Julai tapi sebabkan kita ni ada masalah pandemik pandemi, yeah. jadi lambatlah murid-murid kita dapat soalan ni hmm. jadi saya jangkakan antara April sehingga September, September. okey seterusnya Ah, saya, tadi cikgu terangkan tentang format kertas 1, kertas 2, kertas 3. Okey, sekarang cikgu nak terangkan macam mana ataupun apa yang terkandung dalam kertas 1 Nisa Ah, murid-murid kena tahu sebab dia adalah batch pertama. Ya, ah, batch pertama, pertama untuk yang KSSM. sebelum ini tak jawab dalam ah, format ini. Ah, okey, kalau sebelum ni soalan ya. 50 soalan KBSM. 50 soalan. Ah, jadi bila masuk format KSSM, murid-murid kita perlu menjawab 40 soalan sahaja. Ya. Okey, 40 soalan sahaja. Okey, kita tengok Okay. terbahagi kepada tiga nisa ada tiga uh, tiga aras okey amira rao okey ya eh? okey irin anak-anak murid okey okey kita terbahagi kepada tiga aras iaitu aras tinggi aras sederhana dan juga aras rendah okey kalau nampak okey kalau kamu lihat ada nombor 235 mm -hmm. okey itu adalah skala skala really? ke uh, skala soalan tu Okay. Ha, maksudnya soalan yang paling banyak yang akan dikeluarkan adalah soalan yang aras, aras rendah. rendah. Jadi jangan risau. Sangat senang untuk score. Ha, tak tahu berapa kali cikgu nak ucap tapi <laughs> sangat senang. Sangat senang. Okey. Saya akan terangkan sedikit tentang aras tinggi ini Nisa. Yeah. Okey. Soalan aras tinggi ini soalan yang berkaitan dengan teknik, dengan sejarah, kan, dengan tokoh-tokoh karya-karya yang terkenal. Senang cerita soalan aras tinggi ini tak boleh goreng. Ya. Yeah. <laughs> tak Fakar. boleh goreng. Tapi soalan ini sedikit je, Boleh-boleh jangan... Cikgu saya tak boleh jawab tak boleh sebab soalan tu ada dua je skala dia maksudnya tak banyak sikit saja mm -hmm. okey kalau katalah kita ada 40 soalan mungkin tiga atau empat soalan je aras yeah. tinggi okey seterusnya kita pergi pada aras rendah okey eh, aras sederhana, sederhana. okey aras sederhana ni soalan yang sen uh, orang kata ada perlukan sedikit kajian okey mm -hmm. kena ada sedikit kajian uh, yang ke arah kebat Okey kemahiran berfikir aras, aras tinggi. tinggi dan seterusnya ha soalan yang paling banyak macam cikgu bagi tahu tadi senang nak skor adalah aras re rendah. rendah. Okey soalan yang ringan dan boleh berfikir secara logik, logik. okey Okey, seterusnya kita dah tahu tentang format. Kita hmm. ada kertas satu, kertas dua dan juga kertas tiga. Jadi tak lengkap kalau cikgu tak bagi sedikit tips ataupun teknik macam mana kita nak jawab kertas satu. Okey, macam mana nak jawab kertas satu? Yang pertama kamu kena baca dulu soalan tu. Of course lah Nisa kan, apa-apa yeah. sekalipun sekali pun kita kena baca dulu. Baca soalan. okay? soalan. Ha, Jangan kena Jangan baca buka -buka dulu. terus tanda. A, B, C. <laughs> Itu baca tak ada soalan dulu. Tak. Kita baca dulu soalan. Eh. Ya. Baca dulu soalan. Berhati-hati. Okey, yang kedua kita fikir. Fikir kan jawapan yang bersesuaian okey dan tepat okey sekiranya buntu tak tahu fikir secara logik hmm. okey seterusnya perhatikan kehendak soalan. Yang ni penting ya, kena alert ya murid-murid sebab apa? Sebab ada ada ada, ada murid, ya, Nisa, yeah. dia terlepas pandang tentang perkataan kecuali. Kecuali. Tu. Itu. Ha, bila dia terlepas, itu. yes, sangat bahaya sebenarnya soalan itu memerangkap, memerangkap murid-murid. Jadi alert dengan perkataan perkataan seperti itulah, mm -hmm. okey. Seterusnya yang terakhir dah tentu kena jawab. jawab. Okey, kita kena jawablah soalan tu. Jangan biarkan kertas objektif kamu tu kosong. Mm -hmm. Make sure kamu kira bila dah siapnya Nisa, kira ke 40 uh, bulatan tu telah di dibulatkan yeah. kan dah hitamkan okey jawab soalannya okey dah ready ke untuk uh, soalan kertas 2 okey cikgu nak terangkan tentang format kertas 2 boleh Nisha cikgu. cikgu teruskan yeah. okey cikgu teruskan kertas 2 macam cikgu yang cikgu dah bentangkan tadi kertas 2 3 jam masa uh, masa yang diberikan mm. okey uh, soalan diberi seminggu lebih awal kita tengok apa yang terkandung dalam soalan kertas 2 Okey Dalam kertas dua ni Kita ada enam pilihan tajuk Enam Enam ya. Banyak Nisa pilihan dia Dia boleh pilih Okey Kamu semua Amira Okey Aina Kamu boleh pilih Pilihlah soalan yang bersesuaian. Yeah. Ha, jangan pilih soalan yang kita rasa kita tak, tak mampu biasa. buat tapi kita yeah. nak buat sebab apa? Sebab kawan buat. Ah ha, tak boleh. Jangan ikut kawan. Ha, jangan ikut kawan. Okey. Soalan yang pertama selalunya figura dan fantasi. Hmm. Ha, ini ni, pertama ni bukan bukan cikgu kata itu soalan nombor satu tak eh. Ha, soalan ni contoh, ini adalah contoh kandungan-kandungan yeah. soalan tu. Okey, figura dan fantasi. Contoh soalan tu anda melihat satu pertarungan sengit antara dua jenis robot yang berbeza bentuknya. Okay, mm -hmm. maksudnya kat sini figura tu adalah robot tu dan fantasi tu suasana pertarungan yang sengit. sengit. Okay, yang kedua adalah figura dan juga suasana. suasana. Contohnya Nisa anda dan rakan sedang menjalankan aktiviti scuba. Okey, figura tu, um, figura tu menunjukkan tentang rakan tu, anda dan rakan hmm, figura orang manusia. Lah, ya. Okey, orang. Dan suasana tu aktiviti scuba. Okey, ha, tu. Kamu kena alert ya. Okey, yang seterusnya figura dan haiwan. Ha apa yang terkandung dalam figura dan haiwan ini Isa. Yang pertama contoh kanak -kanak. soalan dia seorang yeah. kanak-kanak. Okey, seorang kanak-kanak itu figura manusia. Mm -hmm. Okey dan seterusnya sedang memberikan makanan kepada seekor burung. Burung tu figura apa? Haiwan. Okey dan seterusnya soalan yang keempat, landscape pemandangan. Ha jadi soalan ini soalan ni biasanya favorite lah. Setiap kali keluar mm -hmm. mesti ada soalan tentang pemandangan. Yeah. Tapi suasana-suasana lainlah yang menunjuk kepada alam sekitar, okey. Contoh soalan, pada suatu pagi hujan turun dengan lebat berserta angin yang kuat. Beberapa batang pokok tumbang dan menghempap gerai-gerai kecil. Gambarkan suasana tersebut. ah ha, okey. Boleh gambar tak yeah, Nisa? Agak-agak pernah tengok tak ha, pokok okay. uh, yang tumbang menimpa gerai-gerai. Ha, ini aras tinggi sebenarnya. Yeah. Bila dia menggambarkan sesuatu yang kita susah nak lihat, itu ada soalan yang hebat. Mm -hmm. Okey, yang aras tinggi. Okey, seterusnya alam benda. Contoh ah ni contoh ni Nisa cikgu ya. bagikan contoh uh, SPM 2020. Baik. Ah, ni hot lagi eh. Ah ini soalan yang popular pelajar jawab Nisa. Ya contoh dia eh sebuah bakul sampah yang telah dipenuhi dengan kertas dan juga tin terletak di sudut sebuah bilik. Kalau kita fikir secara logik simple. Ya. Ha, untuk bakul sampah, ada sampah ada di sudut ting, bilik. Kan kat bilik, ya. kan? Jadi uh, sesuatu yang senang untuk kita gambarkan. Mm -hmm. Okey, ini aras rendah dan dia merujuk kepada alam benda. Dan yang terakhir sekali adalah fantasi dan juga figura. Contoh ya. soalan dia angkasawan sedang bertarung dengan makhluk asing di ruang angkasa. Ha, ini contoh-contoh kandungan ke enam, -enam pilihan soalan mm. dalam kertas 2. Ha. Jadi pelajar okay. perlu memilih salah satu Okay. dan waktu yang ada sebelum hari peperiksaan tu adalah waktu untuk murid-murid uh, memikirkan idea Betul. dan menentukan uh, peralatan uh, hmm. nak guna apa krayon ke yes cancel, uh, pen yang ke, itu cikgu akan teruskan ke, Nisa ke... sebab cikgu ada bagi teknik juga untuk Haa, kertas dua ha cikgu. cikgu ni pemurah jadi semuanya cikgu nak kongsi supaya cikgu nak uh, brainwash yang seni tu senang je Nisa yeah. okey senang tak perlu ditakutkan ha cikgu nak bagi enam tips macam Jadi, mana nak jawab ha, Catat ha. cepat Okey ha, Kita nak catat teknik menjawab soalan Untuk kertas dua Okey Yang pertama baca ha, Tengok Kertas satu tadi kita perlu baca. baca. Kertas dua pun kena baca Nisa. Yeah. Okey, Amira tolong catat, Irin, Rau, okey, Zafira, Kristina, Aina. oh, cikgu dah ingat dah ke enam. enam <laughs> Catat ni, ya. Yang pertama adalah baca. Okey, baca dan faham kehendak soalan tu. Apa yang soalan tu nak, kamu kena faham. Mm -hmm. Jangan baca sepintas lalu nak jawab yang ni. No. Yeah. Baca dulu ke enam-enam enam pilihan yang ada. Dah baca lepas tu semak soalan tu semula. Yang mana yang lebih dekat dengan diri kamu, ikut ke mm -hmm. Kemampuan, yeah. ikut kemampuan. Jangan pilih, eh, tengok random Kau jawab apa? Aku nak. Ata, yeah. ah, tak boleh ya? Ah, prinsip yang pertama, percaya pada diri sendiri ini Ah, Sebab kita hanya kita yang tahu kemampuan kita. Okey, seterusnya teknik yang kedua pilih. Ah, kita dah baca ke enam-enam soalan tu tadi. Mm -hmm. Kita pilih satu saja. Yeah. Ha pilih satu ikut minat dan alat yang ada. Hmm. Ha sebab kita faham Nisa, ada pelajar yang tak cukup kelengkapan dia. Yeah. Ada pelajar yang ada watercolour, ada pelajar yang ada uh, pencil colour. Hmm. Jadi uh, tak sama. Okay. Dan ada yang mengikut kegemaran. Ya yeah, ha, betul. Ada yang suka cat minyak, yeah. ada yang suka warna air dan sebagainya. Ah ha, itu masing -masing. saya kata tadi ikut kemahiran dan juga kemampuan. Yeah. Kemampuan tu banyak Nisa betul? dari segi peralatan, hmm. daripada idea kita idea. dan juga yang paling penting kemampuan dari segi teknik kita. Teknik. Ha teknik kita. Okey seterusnya kita pergi ke ketiga iaitu kaji. Hmm. Ah ha, sebab apa cikgu cakap kaji? Sebab dalam masa tempoh satu minggu soalan yang telah diedarkan tu, hmm. pelajar-pelajar murid-murid ada masa untuk kaji. Betul? Ha hmm. jadi kalau kamu dah pilih satu soalan, kamu kena kajilah. Okey, hmm. contoh-contohnya ni saya yeah. cikgu bagi satu contoh. So, uh, apa dalam soalan perlukan sebiji buah apple. Baik. Jadi jadi katakan ada pelajar yang tak pernah makan buah apple, hmm. tak tahu buah apple dan dia tak boleh nak draw, tak boleh nak lukis buah apple tu. Hmm. So, inilah berlakunya uh, kita kata eksplorasi seni tadi, yeah. kajian. kajian. Jadi gunakan tu kaji. Okey, kaji macam mana bentuk buah tu, hmm. apa warna-warna buah apple yang ada sebab yeah. apa? Ha, kita nak lukis nanti. Betul? Betul? Ah, ha. ha, kat situ adalah kajian. Okey, yang paling penting kat sini ha, setelah buat kajian, kajian tu boleh Google boleh. Sekarang hmm. ni banyak medium, okey. Ha, banyak medium. Lagi satu, uh, sekarang ni kita beruntung sebab ramai guru-guru seni eh, guru-guru yeah. seni ada ramai yang akan buat eksperimen terlebih dahulu mm -hmm. kepada pelajar-pelajar dia, ada buat demonstrasi. Jadi jangan lepaskan peluang berkolaborasi dengan ego Mohon idea cikgu dan yeah. juga kawan-kawan Nisa. -kawan Kalau tak tahu jangan malu bertanya. Betul. Cikgu-cikgu di sekolah terbuka hati untuk yeah. membantu. Tunggulah murid-murid ah, datang. Bertanya. Betul. Okay yang seterusnya pastikan soalan yang kita pilih tu, okay, kita dah kaji tu mesti hmm. bertepatan, dengan betul. Okay, bertepatan dengan tema. okay? bertepatan dengan tema. Okey, yang keempat, kita dah baca soalan, kita dah pilih soalan, kita dah kaji soalan. Hmm. Yang keempat kita mulakan dengan lakaran ataupun lukisan. lukisan. Maksudnya kita dah dah explore tadi hmm. kita, macam mana kita nak menterjemahkan idea yang kita ada tu yeah. kepada sekeping kertas. Ah hmm. ini dah kita masuk kepada apresiasi uh, seni jugalah hmm. ni kan uh, ekspresi seni. Okey. Ha, kita perlu yang pertama tu buat lakaran ha, okey dalam bahasa inggris panggil thumbnail hmm. lakaran kecil yeah. okey ha, sebab kita tak boleh draw terus kita nak cari idea mm -hmm. kita buat yang kecil dulu kemudian buat beberapa olahan mm -hmm. ha, jangan dah satu kamu dah lukis okey kamu dah lukis satu kamu dah assume kamu nak yang tu je ya, macam tu saja ah ha, tak boleh Okay, kita kena pecahkan sedikit idea kita. Betul kan? Itu yang saya cakap kat situ. Saya tulis kat situ. Susun atur ruang. Mm -hmm. ha, sebab dalam seni ni kita penting tentang komposisi. Kedudukan, lukisan kita, lakaran kita. Mesti ada keseimbangan kan? Mm -hmm. ha, kita kena ada itulah. Jadi mm -hmm. kita buatlah beberapa olahan. Mm -hmm. Okay next. ah ha, Dah dapat olahan. Katakan kamu dah ada empat contoh olahan yang kamu dah buat. Apa yang perlu kita buat? Pilih satu jenis pilih warna. Ah, ha, kita nak warna ni. Pilih satu. Kita ada buat lakaran empat contoh. Aha. Tadi kan kita kata tambah olahan. Ha. Okey, ada empat contoh. Yeah. Okay, pilih satu untuk kita buat kajian warna. Oh, baik. Ah, ha, ha. ke empat-empat kita dah susun atur. Mm -hmm. Kita rasa yang nombor dua ni paling senang untuk kita lukis. Mm -hmm. Jadi kita ambil nombor dua ni punya lakaran, yeah. kita buat kajian warna. Okey, kita kena pilihlah warna-warna yang bersesuaian. Mm. Okey, dalam seni ni Nisa, mm. mereka dah belajar, murid-murid dah belajar daripada tekatan satu lagi tentang yeah. bahasa seni visual. Betul. Kita belajar tentang garisan, warna, jalinan mm. dan sebagainya. Jadi dalam warna ni adalah dalam bahasa seni visual. Mereka kena menggunakan warna-warna yang pro dan kontra. Ah, ha, mm. ada warna yang gelap, warna yang cerah sebab setiap warna tu membawa maksud-maksud yang tersendiri. Yeah. Okey, seterusnya yang keenam adalah rujuk. Ah, ha, yang ini sangat penting untuk murid-murid kita sebab apa? Mm. Kalau kita tak beguru kita sesat jalan ISA. Yeah. Jadi kita dah buat, kita buat lakaran, everything kita dah buat, kita rujuk cikgu kita, mm. ada masa lagi kita rujuk cikgu kita. Cikgu betul tak yang saya buat ni? Mm. Okey tak cikgu? Ada tak mana-mana boleh tambah baik? Ah, yeah. ha, kat situlah pentingnya bimbingan guru-guru. Ha. Okey, sebelum masuk ke dewan perpesa, ada masa lebih kurang Satu minggu ya sebelum ke dewan. Ya, betul. satu minggu tu rakan-rakan adik-adik semua gunakan sebaik-baiknya untuk bersedia. Maklumlah betul. selama 3 jam apa-apa boleh berlaku di <laughs> yeah, <betul>. uh, soalan <laughs> ataupun yang lebih dekat dan lebih rasa macam yeah, yakin. Jangan ikut kawan, kawan jangan cakap lagi, <laughs> uh, apa siapa Aina mesej ini, uh, awak buat, buat apa? <laughs> Saya pilih soalan ni oh alamak. <laughs> jangan rasa tergugatlah yeah, kalau rakan-rakan yang lain pilih topik yang berlainan dengan anda uhum. semua. Setakat ni kawan-kawan semua okey? Kalau okey bagi Kak Nisa thumbs up. Adik-adik kita di studio ni thumbs up okey ya. Okay. Ha, dah faham ya bagaimana nanti akan menduduki peperiksaan ha. SPM 2021 memandangkan adik-adik merupakan kumpulan pertama yes. yang akan menjawab soalan dalam format baharu ini. Betul, yang di rumah pun, adik saya pun kata lima ya. Oh. Jangan macam-macam. <laughs> ya, rakan-rakan macam -macam, eh. <laughs> ya, di luar sana. Setakat ini diharapkan telah pun mengambil nota, menulis perkara-perkara uh, oh, penting yang anda perlu lakukan uh, sebelum uh, tibanya SPM 2021. Baiklah, rakan-rakan di rumah dan di studio, Cikgu Ju, jom kita berehat dahulu. Jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. Sejahtera dan Assalamualaikum. Hari ini saya akan memberikan pandangan saya tentang subjek pendidikan seni visual. Pada pandangan saya, ia merupakan subjek yang sangat seronok dan ia membantu ramai murid untuk menghilangkan stres. Ia juga dapat membantu kami dalam mempelajari sejarah-sejarah seni yang ada di sekeliling Malaysia serta serata dunia. Ia juga dapat membantu saya serta ramai lagi pelajar lain dalam bidang seni. Ha, jadi itu saja pandangan saya terhadap subjek pendidikan seni visual. Didik TV KPM. KPM Dedek TV KPM Dedek TV KPM Anda masih menonton Road to Success SPM 2021. Hari ini kita membincangkan mengenai mata pelajaran pendidikan seni visual dengan Cik Guju dan rakan-rakan kita. Baiklah, tadi Cik Guju dah berkongsi mengenai teknik menjawab kertas Betul. dua. Pemakaiannya macam mana pula Cik Guju? Ha, okay. Cikgu teruskan dengan kriteria yeah. pemakahan ya. untuk kertas dua ya Nisa. Okey, uh, murid-murid tolong take note ya. Uh, ini antara bonus uh, bonus untuk kamu sebelum kamu menjawab peperiksaan kertas dua. Okey, dalam uh, untuk penilaian okey terbahagi kepada empat iaitu interpretasi, media, gubahan dan juga kreativiti. Ah uh, cikgu nak ada soal jawablah sikit. Siapa yang tahu tentang interpretasi? Siapa tahu interpretasi? Ah uh, jawab cepat. Saya. Ah, okey, silakan. Apa yang dikatakan dengan interpretasi? Interpretasi adalah ketepatan tema dan soalan. Ah betul. Ketepatan Nampaknya dia dah study awal. Ya, dia faham. <laughs> dia faham, okey. Betul, dia ketepatan. Okey, media. Siapa nak media. jawab tentang siapa media? siapa jawab media? Saya. Ah, sila. ah okey, silakan. Media adalah bahan alat dan bahan. Ah, uh, contohnya penggunaan warna. Ha, betul. Alat dan bahan. Okay, nampaknya mereka faham ni Nisa. Ha, setakat okay, ni mereka mengikuti. Mengikuti. Nampaknya. Ha, okay. Dengan tekun. Yeah. Sebab batch pertama kan. Ha, okay. Betul. Alat dan media adalah adat, alat dan bahan yang digunakan dalam peperiksaan tu nantilah. lah. Hmm. Jadi mereka kena tahu dan kena ready lebih awal. Yeah. Okay, janganlah pagi esok nak exam. Pagi esok nak cari water, apa, brush color Warna semua. Ha, okay. Ha, tak bolehlah macam tu. Okay. Yang ketiga adalah gubahan. gubahan. Ha, siapa yang tahu tentang gubahan? Siapa tahu? Kat tangan cepat. Saya cikgu. Okey, Rao. Teruskan Rao. Perubahan ialah perubahan ialah olahan reka letak yang mengandungi komposisi ruang dan sebagainya. Oh, Betul. Bagus. Ha. bagus Okey, kita uh, teruskan dengan kreativiti. Okey, apa yang dikatakan dengan kreativiti? Apa tu kreativiti kawan-kawan? Siapa nak jawab? Saya cikgu. Silakan ah, Irin. Relevity adalah kekemasan dan nilai karya yang dihasilkan. Nah betul. Yeah, betul. Okey bagus. Maksudnya bagus, kamu kawan -kawan dah bersedia semua. eh. Bagus, kamu dah bersedia. Jadi, hmm. cikgu tak nak uh, habiskan masa, cikgu akan terus kepada seterusnya. Hmm. Okey, tadi kita dah pelajari semua format. Cikgu dah telus dengan kamu. Cikgu dah terangkan semua, everything. Hmm. Daripada format kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Sekarang kita teruskan dengan PDPC kita. Yeah, okay, kita teruskan Nisa dengan tajuk-tajuk uh, yang pelajar atau murid-murid akan pelajari uh, dalam mata pelajaran pendidikan seni visual, tingkatan lima. lima. Okay, ini di antara tajuk-tajuknya Nisa. Yeah. Okay, bab satu, murid-murid akan belajar tentang bidang sejarah dan apresiasi seni. seni. Okay, tajuk dia adalah seni. Hmm. Bina. Okay, yang kedua, seni halus ataupun bidang yang kedua seni halus okey dalam bidang seni halus ni murid-murid akan mempelajari tentang seni lukisan, seni catan dan juga seni arca. Yeah. Ha dekat sinilah banyak soalan-soalan uh, aras tinggi ni Zak. Yeah. Sebab kita akan pelajari dengan siapa? Okey, contoh. Okey, tentang seni lukisan. Siapakah tokoh-tokoh yang popular? Ha, apakah karya-karya yang mereka hasilkan? Jadi kat sini murid-murid, ah, ha, kena kena alert lah eh, ya yeah. untuk to, uh, untuk topik yang ini. Ulang kaji sedikit. Kena ulang kaji okay. ha, untuk itu untuk aras tinggi yeah. saya Nisa. Okey. yang seterusnya adalah bab tiga bidang reka bentuk. Murid-murid ha, akan didedahkan tentang reka bentuk industri. Okey. seterusnya bab yang keempat murid-murid akan mempelajari tentang bidang seni kraft. Ah ha, dalam seni kita akan bagi pendedahan kepada murid-murid tentang yeah. seni batik nisa. Wah, wow, ha, menarik. menarik, sangat menarik. Dalam topik KSSM kali ini, murid-murid mm. mempelajari tajuk-tajuk uh, mm. yang best. Yeah. Okey, ha, yang happening. Okey, seterusnya bab 5 tentang bidang komunikasi visual, iaitu tentang seni reka grafik dan infografi. juga infografi. Okey, banyak bidang dalam seni. Jadi jangan kata seni hanya melukis, okey. Yeah jangan kata seni hanya melukis terlalu banyak bidang dalam seni visual hmm. ni Anissa. sebab saya a okay, ke kadang-kadang ada pendapat orang ramai yeah. eh oh seni tu lukisan tak yeah. kat sini saya nak tegaskan ah saya ambil peluang ni saya nak tegaskan bidang seni tu meluas Okey, meluas bukan sekadar lakaran sahaja. Okey, merangkumi pelbagai. Okey, seterusnya bidang keenam. Ini bidang yang terakhir. Mereka ha, saya belajar 6 je. Saya oh, suka ya ni. Nisa suka. Seni Mesti foto. suka selfie ya Nisa. Yeah. <laughs> okay. Suka ambil gambar. Suka ambil gambar betul. Kalau kita nak ambil gambar pun nak menghasilkan gambar yang cantik kena ada ilmu. Betul yeah, tak Nisa? Betul, ha, kita kena ada ilmu. Jadi murid-murid tingkatan lima ni mereka didedahkan dengan seni foto. Okey, memanipulasi image dan juga e-portfolio. Yeah. Ha, okey. Uh, inilah yang akan dipelajari enam tajuk dalam pendidikan seni visual tingkatan lima. Tingkatan lima yang uh, terbaru. Okay, so Uh, ini adalah standard kandungan. So hari ini a uh, hmm. cikgu nak ajar tentang seni bina je dahulu eh. Jom kita. Ha uh, nampak tak model kat situ? Boleh boleh Lisa pegang ni. sikit tak Lisa? Okay. Boleh angkat saya, sikit. Saya risau kejap lagi kang saya pegang kan. Tak, apa. tak jadi apa. Itu kukuh tu, konkrit. Oh baik. Wah. Ha okey, boleh tengok a uh, ini contoh. Ha uh, okey, ini contoh daripada Irin. Mana Irin angkat tangan Irin? Oh Irin ke yang buat uh, ni. Ha uh, itu Irin punya okay. sumbangan Irin daripada SMK Lancang, okey. Ah yeah, cantiknya. Ah uh, cantik ini uh, model yang kita hasilkan ni masa berlakunya pdpr uh, pdpr online awal tahun hari tu eh ha yeah, uh, inilah wow. hasil yang dihasilkan oleh Irin kalau saya okay. yang buat ni tak tahu jadi reban mungkin <laughs> yalah kita nak buat <laughs> kena Aa. ada jiwa orang Aa. seni nak menghasilkan sesuatu Aa. karya ada lagi jaga di mana Irin minat. tadi Irin angkat Aa. tangan Irin mana Irin ha ah, okay, wow, okay. cantik Irin punya Aa. ni lama tak Irin uh, buat uh, ambil masa untuk buat rumah ni Hmm, lama lah juga. Berapa lama tu? Sehari, dua hari ada? Uh, dalam sehari gitu. Sehari lebih juga Wah. Ada bantuan sesiapa ke tak ada? Ada. Ada? Ada, ada. Bimbingan ayah dia. Buat dengan mak nengai ya. Wah, kan, menarik. Menarik. Terima kasih Iri. Ah, okey bagus Iri. Nah, saya dah pilih dia. Ah, sebab bila kita masa PD berlaku nya online kan mm -hmm. sebab pandemik ni, ah saya ajar anak-anak murid saya melalui YouTube oh, je. Okey, yeah. dalam ah untuk tingkatan lima ni ada standard kandungan yang murid-murid kena tahu mm -hmm. iaitu tentang pemahaman tentang konsep seni, eksplorasi maklumat Penzahiran idea juga penghayatan terhadap hasil karya seni bina dengan menggunakan bahasa seni visual. Okay, okay seterusnya. Ah ha, ini inilah kita nak gambaran tentang yeah. seni bina ni Nisa. Ya contoh, istana eh, contoh ha contoh. Sebelum ni kita selalu tengok je tepi jalan tapi kita tak tahu ilmunya. Betul yeah, tak Nisa? Betul kita tengok wah cantik. Ha, Kebiasaannya orang dia. hanya menilai sahaja dan yeah. tak tahu asal usul dan sejarah. Hmm. Betul tak? Tapi dalam tingkatan 5 KSSM ni kita akan mempelajari tentang sejarah dan juga apresiasi. Hmm. Kita akan mempelajari bagaimana nak menghargai karya-karya tokoh-tokoh kita. Yeah. Okey. Ha, yang pertama unsur tradisi ada reka bentuk, ada ragam hias, kemahiran pandai tukang. Ha, Dulu-dulu orang-orang pandai tukang yeah. eh, yang buat. Ha, nak cari sekarang dah susah. Maklumlah teknologi zaman yeah. dahulu berbeza dengan zaman sekarang. Ha. Bayangkan mereka dapat bina... Uh, istana sebesar dan secantik ini kokong ah, sampai sekarang okey dalam seni bina ni yeah. nisa okey anak-anak murid cikgu okey dalam seni bina ni banyak berhubung kait dengan identiti masyarakat kita yang mm -hmm. berbilang kaum okey ah uh, kat sini sebenarnya kita tengok uh, bila kita sebut tentang sejarah yeah. uh, dalam seni ni dia ada elemen merentas kurikulum ah uh, kita panggil dia EMK ah uh, dalam seni ada EMK iaitu kita tentang sejarah topografi yeah. macam mana nak bina sesuatu tempat tu ikut keadaan yang macam mana mm -hmm. kan suasana suasana yang macam mana topografi macam mana peta yeah. petogra, uh, topografi macam mana ya yeah, yeah. dia sangat banyak merangkumi pelbagai bidang-bidang lain hmm. okey seterusnya ah kita berkenalan dengan rumah tradisional Melayu, Melayu. okey a uh, murid-murid kat rumah boleh buka buku teks kamu eh hmm. buka buku surat Muka surat empat Muka surat empat ha, Buka muka surat Buku empat Muka surat lima Okey Cikgu tak nak baca semua Cikgu akan uh, ceritakan tentang yang highlight tu saja. Okey Yang dah bold dengan kuning tu Okey Ciri-ciri dia ada tiang Okey Bertiang Berpanggung Dan juga bertangga Okey Kamu kena tahu tentang ciri-ciri rumah tradisional ni Sebab kita sekarang ni Nisa Susah nak nak jumpa rumah ya, tradisional Okey Susah nak jumpa Kalau ada pun kita tengok kat muzium Ada model-model sahaja ya, kan Okay. Seterusnya Bumbung curam dan tinggi Serta mempunyai Perabung yang panjang Ada murid tak tahu Apa perabung ni Saya tahu pun tak? tak tahulah Perabung tu apa cikgu Okey Nanti cikgu tunjukkan Apa yeah. yang dikata dengan perabung Okey Hujung bumbung Ditutup dengan Tebar layar Ada banyak perkataan Yang klasik Ya yeah, betul ha, Sebab yeah. orang dulu-dulu Dia kaya dengan budi bahasa yeah. Okey Jadi kita kena pelajari lah Untuk ha, ni Okey Seterusnya Untuk bidang seni bina ni Apa yang penting Untuk membina sesuatu Tu, uh, rumah dan sebagainya mm. okey aspek pengudaraan pencahayaan dan juga keselamatan itu sangat penting tak boleh kita buat kita kena tahu pengudaraan mm. rumah tu macam mana cahaya yeah. dari mana okey nak bina sesuatu kita kena ada ilmu, ilmu. okey kena ada ilmu okey seterusnya Ah, ha, ini adalah uh, keratan rentas ataupun mm. kita nak tunjuk infografik yang berkaitan dengan uh, rumah tradisional Melayu mm. Okay. Yang pertama anjung dan serambi. Ha kita pernah peka dengar perkataan anjung dan serambi tapi kita tak tahu function dia. Fungsi yeah. dia kita tak tahunya Nisa yeah. eh. okay. ya. Okey. Fungsi dia untuk beri harian-harian dia cecung, mengangin, Okey, dengar anjung kan? Yeah. Okey. Sebenarnya ruang untuk menyambut tetamu, tempat hmm. bersantai. Betul tak tu? Yeah, bersantai. Ha, bersantai, berbincang, mengadakan majlis kenduri dan melakukan aktiviti seperti menyirat Bukan. bukan orang zaman-zaman dulu cara dia bertani yeah, kan dan ha, nelayan. jadi ruang itulah sesuai untuk dia melakukan aktiviti-aktiviti dia yeah. okey seterusnya rumah ibu dah ada rumah masih lagi ada rumah ibu rumah ibu ah ha, tinggi bahasa ya hmm. tinggi bahasa zaman dulu ya rumah ibu ni tujuannya untuk berbincang tempat makan tempat tidur dan tempat solat ruang hmm. sembahyang okey Seterusnya, ha ni kita panggil pemeleh Nak pemilih. sebut pun cikgu takut salah, yeah. pemeleh Okey, ah ha, tu tebal layar. Tadi kita ada dengar perkataan tebal layar, yeah. tapi kita tak tahu macam mana rupa dia. Ah ha, itu adalah tebal layar. Dalam buku teks kamu ada eh, kamu boleh tengok lebih jelas. Okey, seterusnya. Dalam uh, seni bina tradisional uh, rumah Melayu ni, rumah Melayu tradisional ada ukiran motif Okey, ha, dekat rumah dia ada ukiran, ah ukiran, ha, ukiran motif. Okey, ha, yang yang dalam buku teks kamu tu tentang ukiran motif lebah bergantung, mm -hmm. lebah bergantung. Okey, seterusnya antara antara rumah ibu dan juga dapur dia ada satu ruang. Yeah. Ha, okay. Antara rumah ibu dan dapur Ada satu ruang yang dipanggil selang Selang ha, Selang ni function dia ibarat koridor lah Macam jejantas yeah. uh, ha. Menghubungkan satu bangunan kepada satu bangunan oh, nah. ha, Itu yang kita panggil selang Dalam rumah tradisional Melayu Dan seterusnya ada dapur Dapur cikgu tak perlu huraikan Dah tahu tempat memasak yeah. Tenisa. Dan seterusnya ada pelantar okay, Pelantar ni adalah ruang untuk penyediaan makanan Dan tempat simpanan barang-barang Okey, boleh cikgu teruskan? Silakan cikgu. Okey. Yang eh, ni cikgu tak perlu hurai, cikgu dah huraikan tadi. Mm -hmm. Okey. Terdapat banyak seni bina yang ada di Malaysia ni. Okey, contohnya seni bina rumah tradisional. Yeah. Dalam seni bina rumah tradisional ni banyak lagi jenis-jenis rumah tradisional. Okey, ada rumah bujang, Baik. rumah baju kurung, ane cik juga tunjuk eh. Ah yeah. okey, lepas tu kita akan belajar tentang pembinaan atau seni bina istana. Yeah. Okey, dalam tajuk ni juga kita belajar tentang seni bina yeah. makam, okey. Semua tu boleh dirujuk dalam buku teks ya. Ya, yeah, semua ada dalam Aa, lengkap. Kalau tiba-tiba tak cukup waktu ke apa ke ah. Buku teks Aa, buku, ada. buku teks ada. Dan Cikgu akan merangkumi apa yang sempat je hari ni ya. Yeah, yeah. Cikgu. Dan kita akan juga pelajari tentang seni bina, apa lagi masjid, masjid. seni bina rumah ibadat. Uh -huh. okay. Ah ini Cik tunjuk. ini antara rumah uh, tradisional, rumah bujang yang boleh dijumpai. Okay, lokasi ini di Kuala Terengganu. Yeah. Okay, di Kuala Terengganu. Okay, kalau kamu nak tahu lebih lanjut boleh tengok dalam buku teks lah. Okay, mm -hmm. Cik menerangkan sebab sedikit. Dalam uh, rumah tradisional rumah bujang ni mempunyai uh, kasau dan juga atap singgora ok kasau dan juga atap singgora. seterusnya rumah berpeleh. okey ah yang ini terdapat di Terengganu juga okey seterusnya rumah perabung panjang ah yang ini yang dikatakan dengan perabung tadi ya. dia ada atap di atasnya ada satu line okey itu kita panggil dia perabung ah bentuk untuk menutup aa, bumbung aa. tu okey itu adalah perabung panjang okey seterusnya Rumah Minangkabau Yang ni cikgu tak perlu nak terangkan yeah. sangat lah Yang ni masih ada di negeri sembilan yeah. Bila sebut Minangkabau Ini satu clue eh Bila soalan Kertas satu keluar tentang Minangkabau kamu tak ingat tahu. Negeri Sembilan je? Negeri Sembilan. Ah, ha, dia tak terkenan. ada negeri lain. Dia tak ada negeri lain. Okey, <laughs> yeah. Negeri Sembilan. Okey. Seterusnya, rumah uh, rumah tiang dua belas. Banyak tiang dia, Nisa. Yeah. Ah, rumah tiang dua belas. Mana 12. ada 12 tiang, cikgu? Ah, yes, dia ada tiang. Dia didirikan dua belas tiang. Lokasi dia di negeri Kelantan. Kelantan. Ah, pada zaman dulu Saya ni. Saya pernah tengok rumah ni kat depan-depan, depan Saya pergi Kelantan. Ah, ah, masih ada ya, ciri-ciri yeah. tradisional di, di Kelantan. Hmm. Ya. Okey. Ah, uh, pada zaman dulu, okay uh, jumlah tiang tu sebenarnya menggambarkan kedudukan uh, penghuni itu sendiri. Oh. ha dia ada ciri-ciri dan dia ada maksud itu sendiri. Mm. Biasanya golongan-golongan bangsawan yang mempunyai tiang yang banyak ni. Yeah. ha dia bukan orang yang biasa-biasa. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Rumah Serambi Melaka. Hmm. Boleh kita katakan setiap tempat, setiap negeri ada rumah-rumah tradisional yang tersendiri, ya, betul. yang mempunyai ciri-ciri binaan yang tersendiri. Ya. Okey, dia ada nilai-nilai uh, apa, nilai-nilai estetik yang tersendiri. Hmm. Okey, seterusnya rumah Bumbung Perak. Ha, Okey, lah. rumah ni uh, dipanggil rumah Bumbung Perak yang terletak di Kuala Kangsar. Okey, hmm. di Kuala Kangsar. Seterusnya Rumah Kutai ataupun Rumah Potong Patani. Hmm. Ha, pernah nampak tak rumah tak, ni? Yang ini tak pernah. Ha, tak pernah nampak. Yang ini di mana? Ini di ha, murid-murid kita dia pernah nampak ni. Pernah nampak tak yang ni? Mungkin kalau kita pergi tu ada. Rao pernah nampak tak rumah ni? Siapa pernah pergi perak? Ha, Aina orang perak kan? Ha, Aina orang perak. Ada tak rumah ni dekat Pasir Salak? Pernah pergi tak Aina? Oh, tak, pernah. tak pernah Tak pernah Mungkin Aina duduk rumah Maklumlah Covid sekarang hmm, ni kan Betul Hai. Tak apa Okey seterusnya Rumah Limas Atau Rumah Baju Kurung uh, Cikgu uh, ada sebut dia. tadi Baju kurung Bukan hanya pada Pakaian, pakaian. Fashion pakaian yeah. sahaja Rumah pun ada Rumah Baju Kurung hmm. Unik nama dia Nisa eh? ha, Ada uh, Dia punya pembinaan Ada anda-anda Dan juga tunjuk langit Ha, tapi uh, Tunjuk Langit tu selalu saya jumpa dan rumah cikgu pun ada pasang. Ya, ada ha, juga Tunjuk Langit. Tunjuk Langit tu. Biasanya masih dikekalkan lah. Hmm. Ha, Okey, masih dikekalkan. Okey, seterusnya Rumah Perabung 5. Mengekalkan ciri-ciri uh, kemelayuan kan. Hmm. Ha, masih mengekalkan tiang yang tinggi. Okey, pembinaan dia masih ada Tunjuk Langit. Okey. Seterusnya adalah rumah panjang, okey. Ani tak tahu ke mana? Sarawak, cikgu. Oh, saya pernah pergi rumah panjang dekat Gonia. Wow, menarik. Seronok eh kat Seronok. sana? Oh, mereka sangat-sangat peramah penduduk di sana. Oh, dia maksudnya duduk semua orang dalam tu ya, ada dalam beberapa satu rumah. keluarga, ada banyak keluarga dalam satu rumah. Ah, oh, okey. Terima kasihlah berkongsi sebab cikgu yeah. tak sampai lagi Sarawak. Okey, ha, tak Cik sampai lagi tak Sarawak. <laughs> ya, ini pun gambar ni cikgu ambil daripada Taman Mini Malaysia dekat Melaka. Ah, yeah. okey. Seterusnya adalah okey, tadi kita belajar tentang rumah tradisional. Mm -hmm. Sekarang kita nak belajar tentang rumah ibadat. Murid-murid okey tak? Semua so, masih okey. Ha. Jangan stres. Cikgu kata apa? Senyum. Senyum je. Ha, belajar sini kena relax, kena santai-santai. Jangan yeah. ha, okay. jangan stres. Okey. Okey, okay, bagus. Cikgu teruskan dengan rumah Silakan, ibadat. Okey, rumah ibadat ni ni adalah uh, uh, rumah yang orang kata tempat kita melakukan uh, apa? program atau apa-apa saja yang menuntut kepada keagamaan, keagamaan lah. Masjid, okay, keagamaan ya. sajalah. Jadi kita akan belajar yang pertama tentang rumah ibadat masjid. Masjid. Ah, ha, masjid. Okey. Setiap binaan masjid ni mempunyai nilai estetika yang tinggi dari aspek reka bentuk dan juga hiasan. Ah, ha, kalau kita tengok hiasan dekat masjid yeah. kita ada kerawang-kerawang geometri kerawang, betul tak? Yeah. Arabic style. Yeah. Betul. Ah, ha, itu yang menunjukkan pembinaan kita tu masjid. ke arah yes, ke itu arah, masjid yeah. ke arah kalau Islam. Yang seterusnya cikgu kita ha. ada apa lagi? Seterusnya kita ada kampung, ha. masjid ni pula oh. Nisa kita ada banyak jenis. Banyak jenis. Ha, yeah. Ada masjid kampung laut. Masjid Masjid Ubudiah. Ubudiah. Yeah. Okey. Sultan Salahuddin. Yang ni selalu pergi dekat Yang si ni glamour, glamour ni. ni. Glamour. Ha. kalau kita tengok azan berkumandang eh. Yeah, de dekat TV eh, tu. Dekat TV dia akan keluar. Lah. Environment, gambar yeah. masa tu kan. Ah, ha. ni adalah uh, masjid Sultan Salahuddin. Okay, ini Jadi masjid, masjid negara. negara tapi masjid negara ni cikgu yeah. nak terangkan sedikit. dia special kenapa sebab cikgu? apa tengok bumbung dia dia macam pokok kipas tu je cikgu bukan pokok kipas bukan cikgu ya <laughs> rasanya ke pokok kipas macam payung pun ada juga yeah. cikgu ya sebenarnya okey bumbung masjid negara kita okay, masjid negara kita bumbungnya di uh, dibuat uh, ataupun orang kata uh, diambil idea daripada mm -hmm. sebuah uh, apa Uh, payung payung, yeah. payung yang dikuncupkan ah ha, okey yang payung yang terbuka okey yeah. seterusnya masjid tengkera ni masjid masjid lama yeah. eh Ini tapi saya pernah cik. pergi Pernah pergi dekat, juga? Dekat rumah Bagus kawan nizam. saya. <laughs> Bagus Nisa. Banyak tempat yang menarik dia pergi. Okey, kita dah tahu tentang masjid. Yeah. Okay, jadi tak fair kita tak tahu tentang gereja pula. Betul, jadi yeah. kita akan belajar tentang uh, rumah ibadat gereja. Hmm, gereja. Apa yang dikatakan dengan rumah ibadat gereja ialah... Okey, uh, kita tengok seni bina dia. Hmm. Ya. Hmm. Reka bentuk dia dan ragam hias dia. Uh, mempunyai ciri-ciri yang melambangkan agama. Yeah. Uh, agama. Okey, kita tengok. Ini uh, contohnya. -contoh. Contoh. Gereja ah. Ha. St. Paul. Yang ini okay. orang selalu pergi ambil gambar, cikgu. Ya. Yeah. Orang selalu ambil gambar sebab dia adalah jadi mumen. Kita jadi, yeah. ha, kita jadi, itu bangunan bersejarah. Ya, yeah, betul. Okey, bangunan yang bersejarah. Yang ini yang tertua yang terletak di? Melaka. Melaka. Okey, seterusnya adalah gereja. Saint Anthony. Anthony. Ya. Okey, ah ha, kat mana dia terletak ni? Ya. Ini dia dekat Kuala Lumpur. Ya Rasanya betul. Betul ni betul. Betul. Dia kat terletak di Kuala Lumpur. Ya. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah rumah ibadat to tokong. Ah ha, tokong. Ah ha, yang itu biasanya ialah dipengaruhi oleh reka bentuk dari Cina dan juga Tibet. Mm -hmm. Okey, kebanyakan tokong ni dihiasi dengan patung dan ya. juga lukisan tertentu yang menggambarkan uh, agama mereka. Ya. Okey, keagamaan. Ya. Ha, ini contoh tokong Sempotong Ah, ha, okey kat mana terletak yang ni? Kat Perak. Ya, dekat Perak. Jadi Aina ada masa free-free nanti -free ambil gambar cincin kan? Ha, buat koleksi tempat-tempat ke bersejarah. Sekolah. Boleh kongsi dengan rakan-rakan. Ha, ha, ini, ha, siapa pernah pergi ke tempat ni? Yang ini tak, yang ini tak ha. Ha. ni. Ha, ni saya tak pergi. Mungkin cikgu boleh tunjukkan apa lagi yang kita ada? Ha, kita Mereka ada lagi. Kita pun masa agak macam buru kita oh, cikgu. Oh, tak apa-apa. Apa. Ha. Kita pergi lebih lanjut ha. tentang seni bina rumah kuil. Kita laju ha, sikit cikgu, okay, kita lajukan ha, sikit cikgu. Okey, ini kuil Sri Maharyaman. Ha, dekat Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. okay? seterusnya ah ha, yang ni popular. Dekat, dekat Batu Caves Selangor. Selangor. Okay. okay? kemudian Siapa ada kita ada ah ha, Guduwara. Apa yeah. itu Guduwara yang, ini, eh? Okay. yang ni eh? Okey, yang ni Guduwara ni yang Sing. tertua di KL lah. Yeah. Terletak di KL. Seterusnya kita nak kena tahu juga tentang seni bina istana. Okey, apa contoh-contoh ha, istana yang ada di negara kita? Yang yeah. pertama istana negara. negara. Yang kedua Istana, istana Iskandaria. Iskandaria yang terletak di Negeri Perak. Yeah. Okey, seterusnya Istana Seri Menanti. Mm -hmm. Istana Mazia. Okey, itu adalah kategori istana. Yeah. Dan yang seterusnya kita akan mm -hmm. uh, belajar tentang kompleks makam pula. Mm -hmm. Okey. Contoh makam yang ada adalah makam Diraja Mahmud Kita kena tahu ni apa yang ada mm -hmm. di sekeliling kita. Yeah. Seterusnya adalah kompleks makam Diraja Langgar. Mm -hmm. Okey. Kompleks makam di Raja Jugrah yeah. Ataupun makam Al-Mahunstein Cikgu uh, semua so, gambar-gambar ni uh, Mereka boleh rujuk di buku teks Ya yeah, kan? boleh-boleh ha, ha, jadi, jadi cikgu pergi lebih lanjut yeah, laju, ha. Kamu boleh rujuk saja buku teks Tak apa cikgu ha, ha, Saya rasa okay. waktu pun dah mencemburui kita cikgu ha, Tak betul. dapatlah kita nak habiskan Tapi tak mengapa Rakan-rakan di sekolah Di sekolah pun ha, boleh, boleh Di sekolah dan <laughs> juga di rumah betul. Jangan lupa untuk rujuk buku teks Buat betul. ulang kaji Baiklah maklumlah, ha, okay. Kita ingin mengucapkan terima kasih Maaf je cikgu Waktu itu sangat-sangat mencemberui kita Banyak lagi kita perhatikan risau so, kita ada buku teks untuk kita ulang kaji okay, kembali betul. terima kasih boleh rujuk buku teks ya cik guju dari SMK Lancang dan juga rakan-rakan dari SMK Lancang Pahang SMK Pancong Negeri Sembilan dan SMK Simpang Pulai Perak insyaallah kita akan bertemu lagi dalam episod Road to Success SPM 2021 yang akan datang saya Nisa assalamualaikum bye bye, kawan-kawan semua lambai-lambai bye. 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 TV KPM